Berapa besarkah saiz udang galah yang layak digelar si sepik biru mega? Pada umumnya, sepik biru yang mencapai saiz 350 gram ke atas sudah boleh dikira gergasi. Udang yang bersaiz sebegini biasanya mempunyai sepasang sepik biru besar berwarna biru tua yang lebih panjang dari badannya. Bila peminat udang dapat menaikkan udang sebesar ini, keseronokannya tidak banyak berbeza dengan kaki jiging menaikkan air budak seberat 40 kg. Namun, sepik biru gergasi yang boleh diibarat sebagai udang kara sungai kini semakin sukar ditemui. Merujuk cara pemakanan udang galah, mereka akan memeriksa makanan dengan sesungguhnya terlebih dahulu, barulah memungut makanan untuk dihantar ke mulut menggunakan sepit. Pergerakan ini menyebabkan hujung joran memberikan isyarat yang berbeza dari isyarat ikan menjamah umpan. Isyarat udang galah memakan umpan amat perlahan dan lembut. Kita harus memerhati dengan teliti, barulah dapat mengesannya. Ada masanya sepik biru akan menelan umpan tanpa memberi sebarang isyarat di hujung joran. Apabila joran membengkok dengan tiba-tiba, barulah pemancing sedar ada udang telah terkena pancing.哎,掉幾多?看一下。哎。你回過。多了。很多浪。來,停。阿林卡拉里。走你啦。你啊你。看看,來。 管他，都是他的事情啊！中了，中了，中了！
Dia kian. Keputusan hari pertama di Sungai Niah tidak memberangsangkan. Kami berpindah ke Sungai Iran yang terletak tidak berapa jauh dari sini pada hari berikutnya. Harapan kami, Sungai Iran yang dilindungi penduduk tempatan seperti Sungai Niah ini dapat menjanjikan habuan yang lebih memuaskan. Kualiti air Sungai Iran didapati lebih jernih berbanding Sungai Niah. Namun, suhu air masih lagi dingin dan kekerapan udang menjamah umpan didapati tidak setanding sebelum turunnya hujan di sini. Biarpun begitu, banyak juga gergasi berjaya ditumbangkan. Keputusan ini telah membuatkan kami yang datang dari Semenanjung amat kagum.好，谢啊。狗刀啊，不知道。很狗的。是虾嘞。啊。有虾的。哇哇哇哦！打死了，打死了。知道切个掉，没有，没看见。嗯。这鸡肉啊。 哇，没有声音呢？是吧？没有出现了。嗯，有，不会说太紧。哇，我，哎呦，嗯，是很紧喂，嗯，可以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 
哇，打死啊！打死啊！
应该大致啊，是是一二三，小是小，一啊，长了三幺了，对吧？直接上了，直接上了啦，哦。哦，漂亮漂亮！哎，好高！哎呦！